Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Kata Anwar, semua pesalah ada hak mohon pengampunan. Perdana Menteri Anwar Ibrahim hari ini sekali lagi menegaskan setiap individu yang disabit bersalah ada hak untuk memohon pengampunan daripada lembaga pengampunan. Diminta memberi pandangan sebagai pengurusi PH berhubung permohonan bekas Perdana Menteri Najib Razak, Anwar yang turut menganggotai lembaga pengampunan berkata, setiap kes akan didengar tanpa prajudis. Seperti yang telah saya kata, setiap individu yang disabit atau bantuan ada hak untuk merayu dan kita perlu pertimbang kes itu dan menelitinya atas dasar belas kasihan secara profesional tanpa prajudis. Ini pendirian kita. Tetapi dalam mesyuarat terakhir kita tidak pertimbang semasa perbincangan kita dengan yang di Pertuan Agung, katanya kepada pemberita selepas sambutan Hari Buruh, peringkat persatu kutuan di Putrajaya.